show mak kuno. Mesin boy lagi. Jumping lagi. Sudah kan wake awak. Nak kira muntaku. Tu no way sarap. Nah. Hoy na. Keyboard later boss. Board betul. Board na ba to? Yang nyum aja. Board ba itu begini gini ha. Boy finish sniping. Itu belum lagi Givan. Itu ini kok kok belum nang wan namuin. Ini kira ya ini. Namanya bola namu. Ini manik-manik pai ini ya. Nah, so na kau matu palau metu ba, so to palau jalan nombak ya tu. Pangasubo man corona. Kici, dan matu pun kabayan, so ba ja hau nolong bai wan jalan ombak. Jalan ombak tong hau. Dari kamu dari kamu sana. Kamu boleh dengar bunyi mulut. Ya. Tak orang. Boleh lah, 3 poin tiga out. Balik lagi. Poin lagi. Naya tu pa. Bila saya dah tinggi. Tu. Berapa yo? Dari mana kau? Kimping lima. Ay na bokeng. Bukang ba? Kala kami po. Ayaw na kami ng buka. Yung manip-mip. Ito niya. Kawain na ako. Ayaw na. Sabutan ko sa tango. Kahit ang kone yung buka. Bukang kaya. Wan angkat lagi Wan. Angkat lagi tu sel, bukan tendangan. Kataasi siya. Boy na, tinggi. Nakaw na banyan. Wah, double, double kill. Rod, papo lo, palo eh, mangan kita makandai. Palo, primakan kita, alusa.
Mulai sudah gibau nang. Mulai sudah. Lalu kompokku. Kompoknya begini. Kapitas sing. Kuat cari kayak ya. Cabi-cabi nyeri. Amin. Vitaminnya kayak. Mau pasuk ini nih, mau pasuk. Woi, nak di spike nyeri ya. Woi, hidup mantap. Woi, rembulan buk dah. Woi, rakan anda pito anda kan pemain lu. Idol baju merah itu idol. Longak longak dari kakak mari hilang. Oke, satu-satu. Batu kata. Stop batu kataan. Kasobra. Datang kakak, korot. Dana kak. Mangan kita pahala makan dai. Free makan kita besok, free makan. Oh, bepa kanda tambal mere. Makan putus, bay. Bepa makan putus, bay. Iya kelak lain. Poin. Sembilan poin. Empat sih. Sesuai yang kiri. Aduh. Kawan baik itu. Baru sih ada kita ngaru ada suara. Kontrol timing. Timing. Saya kamu biar YouTube lah. Ya. Iya santan. Kita mulai dari video ini. Kau yang rontok negok kau hilir, tiada orang nak. Jom buka cili al-iyal. Sila kau yang buat original. Sila pak pawau sonar itu. Biar sila. Kaya saya sahan deh. Aku nak terus ke panas. Kau yang rasbul nabo. Biar sila. Iwa aku.
Ay, pag-stop po na yun, kid. Yala din, ha? Rumble block, baka na di ako kipanas. Mga single block, single kill. Pila na yung puwede? Pila? Lima pito kan, pang lima unong kan. Lima. Berapa? Lima enam? Meja, meja. Woy, run na run. Agay hinda kan? Hinda umbak? Ya laut na. Laut na sila, ha? Oh, sibu-sibu daw na. Ano ingat doon magkuan? Mag-scam ko. Ano man yan? Ako, pila ko gumagika ako. Na yan na. Ana. Mariata. Kalahi ka chok magjaman. Ah, net. Net takraw. Kena five stop ya kamu ini kok. Belum lagi jam sir. Wan wan wan. Mengadu. Mengadu lagi. Di YouTube lagi mengadu. Nanti di skip juga tuh. Ah, sibuk queen. Nah, yang nyerin apa mari? Di alam kelambuin. Di alam kelambuin. Piaglos ni Syarif. Boleh juga saya datang. Nah, ini kurang juga ngamuk dan kurang itu. Ini sama isu kuat. Sekarang ada dua belakang yang matas. Nah, begitu. Tunggu kuat sejak baik dari belakang. Kalau orang kuat. Nakaunan niya ito. Training kun. Okay na. Working na, working. Dua poin dah.
Kaki pengak bola lo. Datai kepala lo. Ya. Oi dah. Oi dah nak kena bola lo ni kandai kepala ni. Minum-minum kopi. Tak dapat timpas. Mana? Hoi. Ya ido Mayan. Mau 3 blok. Bola-bola bergulung. Mana? Ini atau kaki makan kepeteng ada mereka ni. Tapi sarip ya. Cuba kuku. Ah, cuman tu kan ya tahu kita kaki lagi. Tutup tunggu. Baiklah. Orang ini macam. Tak akan mukul. Siapa kau? Laju deh ini, bolehlah singgol. Jadilah ini kami singgol. Satu. Idol. Ya.
Mag-break kita bigla. Point, point. Point, Rip! Kita usung, pre. Pre makan besok. Besok, ha? Pre makan. Pre makan, kalau menang. Point! Point! Main cepat ya. Nih. Double point, touching lagi, tapau lagi. Push lagi. Push lagi. Mukda. Out. Saya tunai insyaAllah. Masuk masuk. Apa yang saya mahu? Melayu. Mereka pokok yang menjadi terlalu. Sebenarnya aku mengbalik. Kalian cuba ini, ya. Daw ko iban nila burot lo kay katos po. Bukod sa iyo. Konti yung full practice pa. Ay, nagbeta ka. Kuri na siya kung napapagbola ang sinasama niya. Ay, yung pagbola mo siya, buti maglagala sa tanaw. Kung yato din na sa mga niya pagkuhan, maganda. Yato niya ko siya. Sabi na siya, mga pula. Bukod, iban. Pungyan, tuloy, pungyan. Ah,
Kin. Makaigi iya sa mga fishing. Kill. Point, point. Point. Kita pagulakan di pirya mo pakatug. Kap mad. I think palaw. Warning. Ya sunuon. Ya watu panilawa. At mari siguro patuin tus. Adoy. Inakad malukos. Eh, nasa blalay. Jog-jog siya. Jump siya, jumping, jumping. Pasok, boy, sayang. Jauh, blok. Cantik ya, blok itu. Nah, last ball. Meron pleasing di alas lain katan. Ini jadi pun interesante. Sila nakalala. Bisa malu apa? Ini bisa kawan kawan. Sobrang speed. Dito daw ako.
tahu dan nunggu bilang. Sip. Sikit Jawa. Sikit Jawa. Apa? Sikit Jawa. Sikit pun tidak apa. Yang penting halal. Out na doon. Tas busi, Bu. Rewa kau napa sila ni magdao habis Pandai anak bapak. Buka blok pak kamu. Buka blok. Wei, solbol pak. Aku orang aja. Sangat. Permintaan satu kali. Habis.